Maklumat sahih, jenama dipercayai. Berita Perdana edisi Ahad, 11 Julai. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Laurendra Fiona Benerbaikan. Saudara, berikut paparan utama malam ini. Timbalan Perdana Menteri gesa ahli politik berganding bahu perangi pandemik. Ahli KWSP berumur bawah 55 tahun boleh mohon iCitra esok. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ujian saringan besar-besaran dan bersasar di kebanyakan kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD menjadi faktor peningkatan bilangan kes positif COVID-19. Menurut Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, ia telah dijangkakan terutama di kawasan Selangor dan wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Jelasnya, sebanyak 36 mukim di Selangor dan 16 lokaliti di Kuala Lumpur kini dalam penguatkuasaan PKPD. Di sini, saringan telah dibuat. Tadi saya terangkan, saringan telah dibuat di sini dan ramai juga ada juga didapati kes-kes positif di PKPD, PPR Kerinci. Jadi, inilah yang menyebabkan jumlah kes dilihat meningkat kerana kawasan PKPD ini menyumbang kepada jumlah kes ini. Jadi akhirnya akan turun juga. Beliau mengulas peningkatan kes COVID-19 yang melebihi angka 9,000 sejak kebelakangan ini. Saudara, hari ini kes baharu COVID-19 terus mencatat angka melebihi 9,000 menjadikan angka keseluruhan 836,296 kes. Setakat 12 tengah hari tadi, kes baharu dilaporkan adalah 9,105 kes dengan 91 kematian dilaporkan. Turut dilaporkan kes aktif tertinggi selepas kali terakhir pada 6 Jun lalu, iaitu sebanyak 87,841. Selangor masih kekal mencatat kes tertinggi di Malaysia. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes mengikut negeri. Dalam pada itu, sebanyak 324,745 dos suntikan vaksin COVID-19 telah diberikan semalam. Daripada jumlah itu, sebanyak 110,774 adalah dos kedua. Setakat semalam, 11.075 juta vaksin telah diberikan dan 3.425 juta orang telah melengkapkan dos kedua mereka. Kita ikuti data harian vaksinasi COVID-19 mengikut negeri. Pekerja dalam sektor peruncitan melalui program vaksinasi industri peruncitan RIVAC akan menerima suntikan vaksin bermula 26 Julai ini di Mid Valley City, Kuala Lumpur. 186,000 pekerja membabitkan barisan hadapan ekonomi yang berdaftar dijangka akan menerimanya. RIVAC melibatkan juruwang, jurujual, kru restoran, pekerja stesen minyak, kru pasar raya, gedung serbaneka, tukang gunting dan kecantikan, pengurusan kompleks beli belah dan pekerja rantaian pengedaran.
yang buat dekat Medali tu? Medali 5 kelang. Kemudian kita akan buat lagi di tempat-tempat lain yang kita rasakan sesuat. Dan kita memohon kepada mereka ataupun player-player yang ingin menjadikan mereka pusat suntikan vaksin untuk ini, mereka boleh memohon kita. Disertakan dengan pelan, kemudian kru dan petugas-petugas yang untuk kita pertimbangkan dan kita yakin jika cukup syarat kita akan luluskan. Menurut Datuk Rosol, setakat ini 1,400 syarikat telah mendaftar bagi membolehkan pekerja mereka divaksinkan. Dijangkakan lebih 500,000 pekerja dalam sektor berkenaan akan menerima suntikan vaksin. Mana-mana pihak yang memerlukan bantuan atau terputus bekalan makanan diminta menghubungi Bilik Gerakan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM di daerah masing-masing yang dibuka 24 jam setiap hari. Selain menghubungi Pusat Khidmat Ahli Parlimen masing-masing bagi mendapatkan bantuan. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, mereka juga boleh merujuk kepada Pusat Zakat Negeri masing-masing. Dan juga saya difahamkan banyak masjid dan surau mempunyai gerobok rezeki yang juga menyediakan makanan. Jadi saya berharap supaya jika ada masalah terus ke tempat berkaitan, kita kalau boleh kita tak nak tengok isu yang berkaitan dengan tidak makan satu hari, dua hari dan sebagainya. Dalam pada itu, Datuk Seri Ismail Sabri turut menzahirkan ucapan terima kasih kepada rakyat dan pihak pertubuhan bukan kerajaan NGO yang turut sama membantu kerajaan menyalurkan bantuan makanan dan barangan keperluan harian kepada mereka yang dalam kesusahan. Beliau berkata pihaknya akan berbincang dengan NGO untuk memudahkan pergerakan mereka, terutamanya di kawasan yang terlibat dengan PKPD. Sebanyak 200 kes positif COVID-19 direkodkan di kawasan projek perumahan rakyat PPR Kerinci yang dikuatkuasakan PKPD sejak 3 Julai lalu. Kesemua penduduk di 6 blok perumahan PPR Kerinci diwajibkan menjalani ujian saringan COVID-19 memandangkan kawasan itu diletakkan sebagai zon merah. Timbalan Perdana Menteri memaklumkan bantuan turut disalurkan kepada kesemua penduduk terlibat. Kemalaman di sini ada 1,732 pintu rumah bangsa dengan 6,890 penduduk. Sehingga ini pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun JKM telah memberikan sumbangan sebanyak 2,000 bakul makanan. Daripada 1,732, kita dah bagi 2,000, maknanya sudah pun melebihi jumlah pintu, jumlah keluarga yang ada di sini. NGO juga, pertubuhan bukan kerajaan, telah menyumbangkan sebanyak 750 bakul makanan. Dan hari ini JKM menambahkan lagi 500 bakul makanan. Ini tidak termasuk barang-barang keperluan lain seperti lampin bayi, susu bayi dan sebagainya. Beliau ditemui media selepas melawat kawasan PKPD PPR Kerinci, Kuala Lumpur. PKPD di kawasan ini akan berakhir pada 16 Julai. Sementara itu, Datuk Seri Ismail Sabri menegaskan usaha membantu rakyat yang sedang mengalami kesusahan akibat pandemik COVID-19 harus diutamakan. Justeru ahli politik dinasihatkan supaya berhenti daripada terus menempuhkan perihal politik. Malah beliau menyarankan agar setiap mereka bersatu dan berganding bahu bagi memerangi pandemik. Jadi janganlah kita berpolitik dalam keadaan sekarang ini kerana rakyat sedang mengalami kesusahan dan mereka memerlukan fokus penuh bukan saja daripada kerajaan tapi juga daripada parti-parti politik supaya kita dapat membantu rakyat. Sekarang ini fokus kita mestilah membantu rakyat yang sedang kesusahan dan dalam masa yang sama strategi untuk menentang COVID ini perlu juga disokong oleh semua rakyat.
Dan dalam perkembangan sama, Timbalan Presiden Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS, Dato' Arthur Joseph Kurup, turut berpendapat kesemua pemimpin baik daripada parti komponen kerajaan ataupun pembangkang perlu mendahulukan usaha melandaikan rantaian jangkitan COVID-19. Pada masa ini, negara kita sedang berperang dengan ancaman yang jauh lebih besar, iaitu COVID. Dan juga apabila kita dilanda dengan wabak COVID, negara kita sedang mengalami masalah-masalah daripada segi ekonomi. Dan rakyat sekarang memerlukan kerajaan yang stabil, yang kuat dan yang akan menumpukan perhatian kepada menangani masalah COVID dan bantu kepada rakyat dalam keadaan ekonomi yang susah ini. Jadi bagi PBRS, itulah yang kita akan bagi tumpuan. Kita akan harap bahawa kita akan kurang berpolitik dan lebih beri tumpuan kepada menangani masalah-masalah rakyat. Beliau ditemui RTM selepas melawat pembukaan pusat pemberian vaksin PPV di Dewan Masyarakat Nabawan. RM108,936 permohonan diterima di bawah pakej bantuan pembayaran pemulih sejak 7 Julai lalu. Paparannya seketika nanti. Bersua kembali. Ahli Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP yang berumur di bawah 55 tahun boleh membuat permohonan pengeluaran iCitra bermula esok 12 Julai 2021. Melalui satu kenyataan, KWSP menyatakan permohonan ini dibuka 3 hari lebih awal daripada tarikh jangkaan asal. iCitra membenarkan ahli yang layak untuk membuat pengeluaran simpanan KWSP mereka sehingga jumlah maksimum RM5,000 tertakluk kepada jumlah baki simpanan dalam kedua-dua akaun 1 dan 2. Jumlah pengeluaran yang diluluskan akan dibayar secara 5 kali bayaran sebanyak RM1,000 sebulan tertakluk kepada baki simpanan. Pembayaran pertama iCitra dijangka akan dikreditkan ke dalam akaun bank ahli bermula Ogos 2021. Bagi memudahkan ahli mengemukakan permohonan dalam talian iCitra, ahli dinasihatkan untuk memastikan nombor telefon bimbit mereka sama seperti dalam rekod KWSP. Ia bagi urusan penerimaan one-time password OTP. Selain itu, ahli KWSP perlu mempunyai akaun bank yang masih aktif untuk bayaran pengeluaran tersebut. Baik, dalam pada itu, Bank Islam Malaysia menerima 108,936 permohonan di bawah pakej bantuan pembayaran pemulih BPP sejak dibuka 7 Julai lalu. Ini membabitkan jumlah pembiayaan tertunggak hampir RM12.63 bilion. Melalui satu kenyataan, Bank Islam menyatakan jumlah ini melibatkan seramai 108,846 pelanggan individu dengan jumlah pembiayaan tertunggak sebanyak RM12.6 bilion. 90 permohonan pula daripada pelanggan perusahaan mikro serta perusahaan kecil dan sederhana yang melibatkan hampir RM29.43 juta. Sebagai sokongan kepada pakej pelindungan rakyat dan pemulihan ekonomi yang dilancarkan kerajaan, BPP menawarkan pilihan moratorium selama 6 bulan atau pengurangan ansuran bulanan sebanyak 50% selama 6 bulan kepada pelanggan yang layak. Permohonan dibuka kepada pelanggan daripada segmen B40, M40 atau T20 serta perusahaan mikro dan PKS yang terjejas akibat pandemik semasa. Permohonan untuk BPP ini masih dibuka kepada pelanggan. Walaupun ketika situasi COVID-19, MyJet Express Airlines dan Berhad mampu menambah sebuah pesawat baharu berikutan kesan permintaan tinggi terhadap perkhidmatan kargo syarikat ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Azrul Hisham Abdul Wahab berkata, pesawat baharu itu akan dioptimumkan dengan menampung permintaan penghantaran dari China dan India. Sekarang dari segi operasi MyJet, kita beroperasi dengan 4 pesawat. Sepanjang PKP ini berlangsung, termasuklah PKPD yang sedang berlangsung ni, of course dari segi operasi, kita banyak menambahkan frekuensi penerbangan kita sama ada domestik dan juga luar negara lah.
So saya juga ingin mengambil kesempatan untuk mengumumkan yang insyaAllah dalam masa terdekat, mungkin pada penghujung tahun ini, Majid Express bakal menerima satu lagi kapal, menjadikan jumlah pengoperasian pesawat kita sebanyak 5 buah. Majid Express Airlines Sdn Bhd akan menerima pesawat baharu itu sebelum November ini. Beliau ditemui selepas majlis sumbangan 200 bakul makanan di Kampung Melayu Subang, Shah Alam, Selangor. Sumbangan yang bernilai RM20,000 itu disalurkan kepada penduduk di sekitar kawasan berkenaan untuk membantu individu yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Saudara, masjid dan surau di Selangor akan kembali dibuka seperti biasa sekiranya kes jangkitan baharu COVID-19 terus menurun. Pembukaan masjid dan surau juga diambil kira sekiranya peratusan pemberian vaksin berbanding jumlah populasi meningkat. Melalui laman Facebook Selangor Royal Office, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah Bertitah, baginda memahami luahan hati rakyat dan rayuan umat Islam yang berharap rumah ibadat kembali berfungsi penuh. Namun disebabkan penularan wabak COVID-19 yang semakin membimbangkan di Selangor, keputusan menutup rumah ibadat terpaksa dilakukan. Bagaimanapun, seluruh umat Islam di Selangor perlu terus menunaikan solat dan beribadah di rumah serta berdoa agar penularan wabak COVID-19 dihapuskan sepenuhnya. Baginda menzahirkan rasa duka cita dan kecewa kerana terpaksa memutuskan untuk terus menghadkan fungsi masjid-masjid dan surau di Selangor. Pemain industri sektor pelancongan di Terengganu memohon kepada kerajaan untuk menilai dan mempertimbangkan semula agar sektor berkenaan kembali dibenarkan beroperasi. Ia berikutan situasi COVID-19 di Terengganu semakin pulih dan berada dalam fasa kedua Pelan Pemulihan Negara PPN. Kebenaran itu sekaligus membolehkan mereka yang bergantung hidup pada sektor pelancongan di Pulau Perhentian kembali bernafas sebelum musim tengkujuh tidak lama lagi. Rata-rata yang ditemui berkata sumber pendapatan utama mereka termasuk untuk menyara keluarga telah terputus hampir 2 tahun susulan pandemik COVID-19. Pihak kerajaan dapat memberi kelonggaran kepada kami untuk bergiat untuk meneruskan pusat-pusat pelancongan dibuka untuk kami boleh meraihlah, walaupun tidak 100%, dalam 70% ke kita boleh dapat sumber pendapatan yang sebelum ini yang kita telah terjejas daripada pandemik ini. Jadi saya haraplah boleh buka dek aero pun tak apa dah, untuk kita pengusaha buat kerja sementara tutup musim monsong sebab kita bulan 10 dah tutup monsong dah. Sementara itu, anggota Dewan Undangan Negeri ADUN Kuala Besut Tengku Zaihan Cikgu Abdul Rahman berkata pihaknya berharap pihak berkenaan dapat memohon kelonggaran daripada Majlis Keselamatan Negara MKN. Menurutnya, lebih 90% penduduk Pulau Perhentian dan sekitar Kuala Besut hanya bergantung kepada sektor pelancongan yang perlu menampung kehidupan selepas hampir 2 tahun terputus akibat COVID-19. Kategori zon hijau, dan bila dibuka sedikit industri pelancongan dalam negeri Terengganu, insyaAllah pelancong-pelancong domestik di peringkat negeri pun boleh pergi ke Pulau Perhentian, boleh pergi ke Pulau Ru dan juga pulau-pulau yang ada di negeri Terengganu ini, boleh menggerakkan ekonomi, khususnya ekonomi setempat. Seorang wanita warga Indonesia berusia 36 tahun diselamatkan daripada menjadi mangsa buruh paksa melalui satu operasi diketuai Jabatan Tenaga Kerja JTK Perak dengan kerjasama pasukan Task Force MAPO serta Polis Diraja Malaysia di Taiping Perak 9 Julai lalu. Kejayaan ini dibantu hasil maklumat dan aduan daripada Kedutaan Besar Republik Indonesia Kuala Lumpur. Kementerian Sumber Manusia KSM menerusi satu kenyataan menjelaskan mangsa dibawa masuk ke Malaysia oleh seorang ejen yang menjanjikan gaji sebanyak RM1,000 sebagai pembantu rumah. Mangsa turut diminta membayar sebanyak 3 bulan gaji sebagai bayaran perkhidmatan kepada ejen selepas mendapat pekerjaan.
Selain itu, mangsa dimanipulasi majikannya dengan tidak menyediakan permit kerja dan dokumen sah pekerja asing tanpa izin parti. Malah wanita berkenaan turut dilaporkan didera majikannya. Wanita tersebut kini ditempatkan di rumah pelindungan Zon Tengah selepas menerima Interim Protection Order IPO untuk tempoh 21 hari sehingga 30 Julai ini. Itali lawan England, saya pilih England. Yeah. Saya Itali, Itali fan. Saya pilih Itali. England, 1-0. Saya pilih Itali. Saya pilih England untuk muncul juara. Saya pilih England. Jelang Sukan Olimpik 2020, pemain perseorangan wanita negara Sonia Chia bertekad untuk berjuang habis-habisan pada penampilan sulungnya di Tokyo, Jepun. Menurut pemain tersebut, motivasinya kini di tahap terbaik biarpun sedar bakal berdepan cabaran getir. Sonia yang juga pemain ke-35 dunia bagaimanapun menegaskan dirinya masih tetap memiliki peluang untuk melakukan kejutan dengan syarat dia perlu menampilkan aksi terbaiknya di Tokyo. To me, no difference of who I'm meeting as for Olympics lah, as for because Olympics, you know, it's gonna be hard in every match. So, especially for me because I'm not a seeded player, so. To me, no matter who I meet, also I will fight until the end. Pada kempen Olimpik di Tokyo, pemain berusia 28 tahun itu diundi dalam kumpulan N bersama pemain pilihan kelima dari Thailand, Ratchano Intanon dan Laura Sarosi dari Hungary. Ini pula perkembangan Liga Malaysia. Dua perlawanan persahabatan pada bulan ini bakal dimanfaatkan sebaiknya oleh Kelantan United KUFC bagi meningkatkan keserasian pemain. Pasukan itu bakal bertemu Penang FC pada 14 Julai dan Terengganu FC 18 Julai di Stadium Sultan Muhammad IV. Menurut penolong pengurus Nik Kuzaiminuddin, perlawanan ujian itu penting sebagai persiapan dalam menghadapi aksi sebenar Liga Premier yang dijadual bersambung 25 Julai ini. Tambahnya, perlawanan ujian menentang dua klub Liga Super itu akan membantu para pemain KUFC memperbaiki kelemahan diri sebelum menentang PDRMFC pada aksi pertama pusingan kedua. KUFC yang dibimbing jurulatih dari Jepun, Akira Higashiyama, kini berada di tangga kelima Liga Premier dengan 16 mata, 7 mata di belakang pendahulu Sarawak United. Sementara itu, Perak FC kini hampir bersedia sepenuhnya untuk memulakan misi memperbaiki kedudukan mereka dalam Liga Super apabila jadual pusingan kedua bersambung semula pada 24 Julai ini. Selepas berehat panjang, skuad kendalian Chong Yi Fat itu turun dalam aksi kompetitif pertama dengan mencatat kemenangan 3-2 ke atas PDRM FC pada aksi persahabatan di Stadium Perak Ipoh. Kemenangan itu pastinya melegakan Yi Fat yang sebelum ini mengakui dalam misi meningkatkan kecergasan pemain The Boss Garus bagi menghadapi baki saingan Liga Super. Perak FC ketika ini menghuni tangga ke-10 daripada 12 pasukan Liga Super selepas mengutip 12 mata daripada 13 perlawanan. Susulan kesan pandemik COVID-19 dalam kalangan masyarakat, penggiat sukan tanah air turut tidak terkecuali menghulur bantuan seperti dilaksanakan oleh Inter Club Football League ICFL menerusi program prihatin bagi meringankan beban keluarga terkesan. Presiden ICFL, Datuk Kamil Mokhtar berkata fokus mereka adalah keluarga-keluarga pemain bola sepak yang pernah bermain dan bernaung di bawah Liga Super ICFL. Untuk meringankan sedikit sebanyak yang mana ada segelintir keluarga yang terputus bekalan makanan. Jadi tujuan kami adalah untuk meringankan beban dengan tak seberapa ini dapatlah membantu mereka meneruskan kehidupan seharian.
ICFL juga turut mempelawa mana-mana individu, badan korporat atau pertubuhan bukan kerajaan untuk bekerjasama dalam menyampaikan segala bantuan kepada golongan yang memerlukan. Baik, saudara, edisi Sukan 11 Julai melabuhkan tirainya. Kekal aktif dan teruskan kesetiaan anda bersama kami. Jangan lupa untuk saksikan siaran langsung Final Euro 2020 di TV1 dan MyFreeView 111.230 pagi esok. Saya Fahazim, dengan itu assalamualaikum, salam hormat dan insyaAllah kita berjumpa lagi. Masih bersama berita perdana. Sejak Mac 2020, 464 berita palsu berjaya ditangani pasukan respon pantas Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM. Ia melibatkan berita palsu terutamanya dalam konteks pandemik COVID-19. Menterinya Datuk Saifuddin Abdullah melalui kenyataan media menjelaskan Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu Nombor 2 2021 turut dikuatkuasakan bermula Mac 2021 bagi mencegah dan mengambil tindakan terhadap penyebaran berita palsu berkaitan COVID-19 dan kesihatan. Dalam konteks penyebaran maklumat, pihak media bukan sahaja berperanan melaporkan berita sahih dan tepat tetapi juga melindungi rakyat daripada berita palsu yang berpotensi menggugat sebarang usaha memerangi COVID-19 serta memelihara kesejahteraan dan kestabilan negara. Datuk Saifuddin menyeru semua media dalam pelbagai medium meliputi stesen televisyen dan radio, akhbar dan platform dalam talian untuk terus mempergiatkan usaha bukan sahaja mengenal pasti dan membongkarkan berita palsu tetapi juga meningkatkan kesedaran tentang ancamannya serta langkah-langkah untuk mencegah. Saudara, berita palsu antara yang menjadi perkongsian orang ramai terutamanya melibatkan berita isu kontroversi. Ketua Pusat Pengajian Bahasa Moden dan Komunikasi Universiti Zainal Abidin Yuniza, Nur Gigi Diana Azmi berkata masyarakat kerap berkongsi sebarang berita yang diterima tanpa memikirkan kesahihannya. Ya, justru jelasnya walaupun terdapat undang-undang yang telah digariskan bagi memberi kesedaran kepada mereka, semua pihak perlu memainkan peranan masing-masing. Sebab psikologi manusia, dia nak menjadi orang yang pertama, dia nak berkongsi dengan orang. Jadi inilah perkara yang perlu kita hati-hati. Bila kita cakap tentang berita palsu, bukan hanya perkara yang menggembirakan, tetapi kebanyakannya perkara-perkara yang memberikan, menimbulkan ketakutan masyarakat. Contoh macam kes sekarang, kita dalam isu COVID kan, tentang isu vaksin, banyak sangat penyebaran tentang berita ataupun maklumat yang tidak benar disebarkan kepada masyarakat yang sehingga akhirnya menimbulkan ketakutan dan kekalutan di kalangan masyarakat. Berita palsu ni seperti yang kita kata dia di luar kawalan, tetapi apa yang kita boleh lakukan ialah mengawal penyebaran berita palsu itu, counter back lah kita katakan, counter back dengan maklumat-maklumat yang tepat. Berita palsu ni tak patut ada pun, sebab contohlah ada berita palsu pasal vaksin. Contoh vaksin untuk breastfeeding mothers or orang yang mengandung ke tak boleh ambil tu, benda tu menyukarkan orang yang bagi vaksin, yang handling vaksin. Lagi satu, orang tu sendiri dia menakutkan
orang awam tu, macam dia orang tak nak ambil vaksin lah, tu lah, ni lah. Sebab benda tu yang menakutkan dia orang. Memang jangan buat sekali untuk berita pasal ni. Please avoid it. That's, saya rasa benda ni tak patutlah kan, bila bila kita sebarkan berita yang kita sendiri tidak pasti, yang kita tidak tahu kesahihan dia. Jadi akan buatkan orang rasa lagi kelabar. Rasa macam orang pun tak tahu mana satu betul ke tidak kan. Jadi sebab itulah kita perlu ikut sarana yang kerajaan dah kata tak pasti, jangan kongsi. Kegagalan sistem kemudi disyaki menjadi punca pelanggaran dua buah kapal di perairan Muar Johor tengah malam tadi. Kapal MV Galapagos yang dipercayai mengalami kegagalan sistem kemudi telah bergerak ke kanan menghalang laluan kapal MV Zefu Lumos yang sedang memintas MV Galapagos. Pengarah Maritim Negeri Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria menerusi kenyataan memaklumkan kapal MV Zefu Lumos gagal mengelak himpitan MV Galapagos lalu berlaku perlanggaran di sisi kanan kapal. Ketika kejadian, kapal MV Zefu Lumos sedang membawa muatan kargo ke Terusan Suez manakala kapal MV Galapagos dalam pelayaran ke India. Siasatan awal ke atas kerosakan badan MV Galapagos mendapati terdapat tumpukan tumpahan minyak di lokasi kejadian. Kedua-dua kapal ditahan oleh Jabatan Laut Malaysia dan Jabatan Alam Sekitar Malaysia bagi membantu siasatan. MV Zefu Lumos berdaftar di United Kingdom membawa 26 kru, manakala MV Galapagos berdaftar di Malta membawa 23 kru. Hadir dengan menyarung beg plastik di kepala, seorang penerima vaksin warga emas menarik perhatian bukan sahaja orang ramai, malah petugas dan sukarelawan Pusat Pemberian Vaksin USM. Ho Bun Chun berkata dirinya mengenakan beg plastik di kepala kerana bimbang dengan penularan COVID-19. Bagaimanapun, beliau bersikap positif dan menerima suntikan dengan tenang. Ho turut menganjak orang ramai sentiasa menjaga diri ketika berurusan dengan orang ramai. Istana pasir tertinggi di dunia dengan ketinggian lebih 20 meter dan seberat hampir 5,000 tan mendapat tumpuan ramai. Istana yang dibina di sebuah bandar tepi pantai di Blok Husdeiman ini mengatasi rekod istana dibina di Jerman pada 2009 yang memegang rekod Guinness World Records pada ketinggian 17.66 meter. Perekannya Wilfred Steger yang dibantu 30 pengukir pasir terbaik dunia menzahirkan analogi kuasa coronavirus. Tindakan seorang wanita menutup keseluruhan muka menggunakan pelitup separuh muka ketika menerima vaksin menarik perhatian. Video pemilik akaun TikTok Nur Aris ini menunjukkan rakannya yang terlalu takut dengan jarum suntikan menerima vaksin secara pandu lalu. Lebih menggelikan hati, tindakan wanita ini turut meminta petugas kesihatan berselawat bersama-samanya berulang kali. Ibrahim yang juga anak kepada aktris Allahyarhamah Azian Irdawati menghembuskan nafas terakhir pukul 11 pagi tadi. Berita pemergian Benji dikongsi adiknya Inesa Irdayanti menerusi satu kenyataan di media sosial. Keadaan kesihatan Allahyarham yang pernah diangkat sebagai pelakon lelaki terbaik Anugerah Screen pada 2002 itu sudah terganggu akibat penyakit asma kritikal dan batuk tanpa henti. Kami dapat panggilan lebih kurang antara pukul 11.40 ke 12.20. Lebih kurang 11.40 pagi ke 12.20 tengah hari, lebih kurang waktu tu. Yang kami dapat berita, yang mula dapat berita yang dia sakit, lepas tu panggilan kedua tu dapat berita yang dia tak dapat diselamatkan. Last kami berhubung dengan dia, saya sendiri berhubung dengan dia lebih kurang seminggu yang lepas hari jadi saya. Dia ada ucapkan selamat hari jadi kat saya.
Kakak saya tak pasti, tapi memang diorang tiap-tiap bulan ada berhubung. Kalau saya tak silap, dengan bapa saya dia last berhubung hari bapa baru-baru ni. Jenazah Benji atau nama penuhnya Khairil Benjamin Ibrahim akan dikebumikan esok di Medan, Indonesia. Allahyarham pernah berkahwin, meninggalkan seorang cahaya mata berusia 4 tahun. Bersyukur akhirnya penderitaan hidup yang ditanggung sepanjang pandemik COVID-19 mendapat perhatian. Itu luahan pemain drum kumpulan Khalif Baskers Fendi Adlut ketika mendapat kunjungan dan bantuan daripada pelbagai agensi kerajaan ke rumahnya semalam. Jelas Fendi, pendapatannya mula terjejas sejak hujung tahun 2019 diikuti krisis pandemik yang melanda negara. Fendi terpaksa menjual 2 set drum kesayangan selepas wang simpanan yang digunakan selama setahun semakin berkurangan bagi membayar sewa rumah dan menyara isteri dan seorang anak perempuan. Sebab dah tak ada pilihan kan? Sebab first sekolah anak, yang keduanya bila time-time PKP ni kita nak cari rumah pun agak susah tau. Okey, lepas tu untuk nak untuk mengibarkan bendera putih di kawasan-kawasan ni agak susah lah, kita pun faham kan. So kita pun tak berapa ada live sangat kat sini. So jadi saya ambil pendekatan, tak apalah saya post kat Facebook je lah, kok ada mana-mana yang boleh sudi membantu. Semalam saya buat video dan saya mengharapkan orang kata apa, budi bicara pihak kerajaan lah, DBKL dan pihak kerajaan lah untuk membantu golongan macam saya ni. Demi meneruskan kelangsungan hidup, Fendi kini membuat persembahan basking secara langsung menerusi Facebook rasmi Fendi Khalif Baskers setiap Sabtu pukul 9 malam. Semalam, Fendi menerima kunjungan Timbalan Menteri Belia dan Sukan Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kahmal serta Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Mohamad Harun di kediamannya di Sentul, Kuala Lumpur. Saudara penyanyi terkenal Dato' Sri Siti Nurhaliza menerusi Yayasan Nur Jiwa dan CTDK Holdings Sdn Bhd menganjurkan program bantuan prihatin 2021. Selaku Presiden, Dato' Sri Siti berharap program bantuan berkenaan dapat meringankan kesempitan hidup dialami keluarga yang terjejas, terutamanya yang mempunyai anak kecil. Beliau turut berterima kasih dengan beberapa syarikat yang sudi bekerjasama dan menjadi rakan kolaborasi prihatin untuk mencairkan program bantuan berkenaan. Bagi tabung prihatin, kita khususkan kepada mereka yang mempunyai anak yang kecil dahulu, sebab saya rasa bagi mereka yang mempunyai bilangan anak yang ramai, yang kecil, memang agak terasa beban dia sebab dengan susunya, pampersnya. Mereka yang berminat memohon bantuan prihatin 2021 boleh berbuat demikian menerusi permohonan dalam aplikasi Google Form. Sementara itu, usahawan selebriti Fizo Omar turut serta dalam membantu golongan yang memerlukan, terutama kru belakang tabir. Bantuan diagihkan secara pandu lalu. Diagihkan kepada 120 keluarga. Kita fokuskan kepada kru-kru belakang tabir dan ada juga artis-artis veteran. Memang saya nak fokuskan kepada mereka sebab ramai yang tak tahu, golongan dalam industri ini yang lebih terkesan adalah kru-kru belakang tabir kerana mereka bekerja secara freelance. Saudara, berita perdana edisi Ahad 11 Julai berakhir di sini. Terus patuh SOP untuk putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Juga teruskan kesetiaan anda bersama RTM bagi menyaksikan program Salam Baitullah, Suatu Kerinduan selepas ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera.